Okay, Assalamualaikum and good morning. How are you today? Apa khabar pagi ni? Baik, teacher. Baik cikgu. Okay, good. Kalau cikgu tengok di sini ada nama-nama yang baru lah. Maksudnya daripada kelas yang lain. Okay. So ini yang latest. Okay, awak punya pembahagian kelas yang latest. Rasanya selepas ni dah tak ada perubahan dah kot. Okay. Betul ke? Yang ni yang ni tak ada perubahan dah kot. Ada 26 orang. Okay, ada 26 orang. Okay, bagi yang baru join dengan kelas cikgu. Okay, cikgu just untuk apa yang perlulah. Okay, ingatkan semula apa yang perlu untuk kelas cikgu. Rasanya sama saja, lebih kurang sama saja dengan cikgu yang lain. Okay, awak perlu dapatkan modul. Okay, dapatkan modul Beyond Origin. Okay, yang kita memang akan gunalah dalam kelas dan yang tu juga sebagai evidence untuk PBD awak lah. Okay, harganya RM12, boleh dapatkan di koperasi. Siapa yang belum ada? Semua dah ada ke? Yang dah ada dalam ni ada dah? Ada tak? Ada. Ada. Siapa yang tak ada lagi, tak beli lagi? Ada tak? Yang belum beli lagi modul? Kalau tak ada jawapan tu maksudnya Puniten tak ada. Okay, okay. So kalau tak ada tu, pastikan awak dapatkanlah di koperasi. Koperasi akan buka 10 hingga 11.20 setiap hari sekolah ni lah, hari Ahad hingga hari Khamis. Okay, kalau kata tak boleh nak datang waktu 10.20 hingga 11.20, okay, awak buat bayaran online ke akaun koperasi, tulis kat situ modul. Waktu nak buat bayaran online tu dia ada reference, ada rujukan. Tulis modul dan juga nama. Nanti cikgu akan kemudian hantar kat cikgu lah, screenshot kat cikgu bukti pembayaran dan cikgu akan letakkan di guardhouse lah untuk awak dapatkan. Okay, alright. So link kehadiran. Link kehadiran sekejap Okay, ni dia link kehadiran. Okay, jangan lupa. Rasanya join minggu lepas tak isi kot. Lupa isi ke apa tau. Tu yang dia minta tu. Okay, baik. Apa cikgu cakap ni? Okay, hari ni kita punya jadual panjang . Waktu matematik ni panjang, 3 waktu. Okay, setelah cikgu fikir-fikirkan. Okay, memang cikgu kata kita akan buat Google Meet. Okay, untuk kelas cikgu. Sebelum tu tak habis lagi keperluan dia apa. Okay, modul. Okay, modul. John dah kacau cikgu ni. Cikgu tengah cakap ni. Okay, modul. Lepas tu kita perlukan test pad. Okay, awak tak ada dah buku-buku petak tu, tak ada dah. Okay, dah naik apa form ni. Dah tak ada, dah tak guna dah buku petak tu. Okay, kemudian awak perlukan test pad dan juga ring file. Okay, ring file yang saiz yang awak beli dekat koperasi tu lah. Dia punya tebal dia saiz di koperasi tu. Okay, kalau ikutkan hari tu awak cuma ada beli satu sahaja senarai buku tu. Kalau dah guna untuk admit, awak dapatkan lagi satu lah. File tak apa, nanti masa buka sekolah dah bersemuka nanti awak boleh beli di koperasi. Okay, yang penting modul tu. Okay, kemudian file awak ke warna apa tah kelas ni, warna apa? Biru ke purple tah kelas ni? Biru kot. Dark blue ke? Betul tak? Biru. Dark blue. Kalau boleh dark blue. Sebab waktu tu Khairun yang minta dark blue. Salahkan Khairun kalau tak jumpa dark blue. Okay, tak kisah corak-corak macam mana. Okay, tak kisah corak-corak macam mana, asalkan ada warna biru lah. Okay, cikgu gunakan apa awak punya yang kata-kata yang pertama tu Khairun. Okay. Okay, kemudian buku modul. Lepas tu ring file. Itulah. Lepas tu yang penting kita punya main reference kita adalah textbook. Okay. Alright. Cikgu yakin semua orang dah ada textbook. Kalau ada yang belum ada textbook tu, awak boleh dapatkan digital textbook. Okay, untuk rujukan awak. Okay. Alright.
Okey, berkenaan dengan kita PDPR 2 minggu ni saja kan. Minggu depan dah nak bersemuka dah. Maksudnya hari ni kalau boleh 40 minit pertama kita Google Meet. Kemudian kita stop 40 minit kedua tu, period yang kedua awak akan buat latihan dan 40 minit ketiga awak masuk semula Google Meet. Untuk kita bincang dan juga kalau ada tambahan apa-apa kita akan buat penambahan di situ. Okey, so kita ada 2 kali lah lagi kita nak jumpa ni. Okey, kali ni yang sekarang ni sampai 8.20. Lepas tu kita berhenti. Lagi pukul 9 pula kita masuk Google Meet. Okey, faham untuk hari ni punya macam mana? Sebab 3 waktu. Right, sebab 3 waktu terpaksa lah. Kalau tidak nanti kalau kita hanya ambil 40 minit sahaja nanti awak agak ketinggalan nanti. Okey, baik, tu selesai lah. Cikgu harap orang yang baru masuk kelas dengan cikgu ni jelaslah apa yang diperlukan untuk kelas mathematics. Alright, so in previous class you have done with the module. Yang cikgu dah minta awak masukkan dalam channel. Satu lagi untuk yang baru masuk kelas cikgu, pastikan awak join this channel Maths Task Submission 2022-2023 untuk kelas cikgu. Apa-apa sahaja latihan awak perlu masukkan di sini. Alright, kalau ni Vinutini dah hantar, John dah hantar, Iki dah hantar, Tanishta, Khairun, Putri, Syafiqah, maksudnya berapa orang sahaja? Tak sampai 10 orang yang hantar. Kenapa ada yang tak hantar? Sebelum cikgu panggil nama seorang yang tak ada yang dalam ni. Kenapa ada yang tak hantar? Boleh? Boleh bagi tahu? Tak apa yang tak ada dalam ni Damai baru masuk kelas ni. Ian dah hantar. John hantar. Heli dah. Siapa? Saden dulu kelas dengan cikgu kan? Memang asal kelas cikgu kan? Saden tak hantar kan Saden? Kenapa Saden? Boleh bagi tahu? Saden? Ada tak? Ada Saden? Tak ada. Ada cikgu. Saden, kenapa tak hantar Saden? Tak buat Jawapan. lagi cikgu. Kenapa tak buat lagi? Sikit-sikit. Sikit-sikit. Tahu buat ke tak tahu buat? Saden? Tak tahu buat. Tak tahu buat. Yang Okey, tak apa, sikit-sikit. itu jawapan. Itu jawapan yang cikgu nak dengar. Okey, alright. Okey. Kalau cikgu tengok yang lain-lain tu, Punitin baru kan? Punitin baru. Suraraj pun baru. Tanishta memang asal kelas ni ke? Tanishta? Ya, cikgu. Ya ke tak? Tak. Ya. Tanishta hantar tak Tanishta? Macam tak ada nama Tanishta? Ada. Oh, sorry Tanishta ada. Okey, so yang lain-lain tu ada lah. Yang dah ada dalam Google Meet ni semua ada. Cuma Saden sahaja. Sebenarnya ada lagi sebab dia orang tak masuk kan kelas. So yang terkena hari ni Saden sajalah. Bukan apa, cikgu nak tahu sahaja. Memang cikgu waktu tu cikgu tak bagi penerangan langsung kan. Cikgu tak bagi penerangan langsung tentang bagaimana awak nak buat dalam modul ni. Memang kita tak sentuh sikit pun. Terus cikgu kata buat refer textbook page 1 until page 2 until page 5 and then you do exercise in the module. So awak pun buat. Kemudian Saden ada masalah untuk buat. Cikgu tak salahkan Saden. Sebab memang cikgu tak guide langsung. Tapi cuma cikgu nak tanya macam mana yang lain-lain orang lain boleh buat. Tanishta. Tanishta? Boleh on mic? Boleh Tanishta on mic? Sunyi je Tanishta. Cikgu nak mic problem. Dan lah waktu ni dia mic punya problem.
John. Okay, John. John boleh mic? Boleh mic. Boleh on mic? Ya, cikgu. Okay, baik. John, macam mana John selesaikan latihan dia, John? Dalam audio ni? Macam mana tahu shape dia, lepas tu macam mana tahu dia punya coordinates yang maximum or minimum tu? Macam mana tahu? Yang sebab saya guna yang dynamic geometric software, cikgu. Macam mana nak dapatkan dynamic geometric software tu, John? Dia bagi link kat sana, cikgu. Link kat mana? Yang kat bawah graphic calculator, cikgu. This one lah, kat sini lah. Ya, Kat ya, sini ya, kan? cikgu. Yap. Okey, baik. Sebab bila awak guna grafik software tu, dynamic geometry software tu, awak boleh nampak bentuk that graph, kemudian dekat mana titik minimum ataupun titik maksimum dia, betul tak, John? Ya, cikgu. Okay, good. Okay, alright. So, cikgu akan tunjukkan. Selepas ni cikgu nak awak cuba Cikgu nak awak cuba. Kejap kita buka dulu. Apa dia punya link, tak tahu. Saya tengok balik. www.jibra.org graphing. Okay, pastikan awak cuba. Awak sekarang ni, zaman awak ni, awak kena explore. Awak ada kemudahan ni. Dia dah ada kat situ. Okay, awak ada kemudahan ni, awak perlu explore dan awak akan lebih faham. Okay, dan awak lebih bersedia. Okay, alright. So kita tengok the first equation ataupun expression yang dia bagi. Mana dia tak? Okay, alright. X square plus 4x plus 2. Sekarang dia minta awak dia punya karakteristik untuk x square plus 4x plus 2 macam mana bentuk graf. Kemudian apa dia punya koordinat untuk the highest point or the lowest point. Okay, and then you determine is it apa ni yang ni apa? Apa dia ni yes or no ni? Okay, yang yes or no ni awak perlu jawab, is it a quadratic or not quadratic? Okay, x square plus 4x plus 2. So awak masukkan. Ya, Sudden selepas ni Sudden cuba lah. Apa tadi cikgu lupa dah equation dia. X square plus 4x, x square. So awak masukkan x square. Okay, x square plus 4x. Plus apa tadi dah? Plus 2 Tengok balik. Plus 2. Okay, so awak masukkan dia. Sekejap. Kenapa dia keluar kat sini? Sekejap Okay. 4x plus 2. Okay. So awak akan masukkan dia punya equation ataupun expression yang diberi dalam input kat sini. Kemudian awak akan nampak dia punya bentuk graf. Okay. Kalau kita tengok di sini bentuk graf dia. Okay. Alright. Bentuk graf dia bentuk macam ni. Bentuk macam ni. Kemudian dalam this question juga tanya what is the minimum, the lowest point or the highest point. So kat sini kita akan nampak the lowest point lah. Lowest point dia di sini. Okay. The coordinate is -2, -2. Okay. Alright. So nanti pastikan awak cuba untuk soalan-soalan yang lain. Alright. Supaya awak nampak bentuk graf dia macam mana. Okay. Dan nanti hantar dalam submission channel tu. Okay. Jelas Sudden? Macam mana nak selesaikan ni? Jelas, Sudden? cikgu. Okay. So mesti cuba. Awak mesti cuba. Okay. So yang lain-lain tu kita tengok. Okay. Alright. Nanti kita akan discuss. Yang lain-lain tu kita akan discuss. Okay. Macam mana nak determine the value A, B and C. Hari ni baru cikgu nak tunjuk. Okay. Actually cikgu dah apply untuk flip classroom. Flip classroom ni apa? Flip classroom ni you learn first and then you try to do exercise. Selepas tu baru kita
belajar dalam kelas. So actually dia nak awak lebih bersedia lah flip classroom ni. Okay, so now kita akan tengok okay, the quadratic functions and equations. Okay, alright, in form 3 you have learned linear functions or linear equations. Okay, linear, apa dia linear? Linear, dia punya equation is y equals to mx plus c. This one is linear. Okay, di mana m, apa dia m untuk linear? Represent what? M? Gradient. Yeah, gradient. M is gradient. What is C? Represent what? C represent what? Whole number. Huh? Y-intercept. Guess? Y-intercept. Okay, C is Y-intercept. Okay, so kalau awak ada Cartesian plane, okay, let's say this one is the straight line. Okay, let's say contoh dia punya equation is y equals to 2x plus 4. So what is the y-intercept? Apa dia punya 4? Okay, so di sini ni they intercept pada y, this one y-axis, this one x-axis. So intercept this straight line, intercept at y-axis pada 4. Y equals to 4. Okay, so the gradient is 2x. Okay, alright, so awak dah belajar masa form 1, masa form 3. Okay, kemudian awak belajar tentang gradient masa form 2. Macam mana positive gradient, macam mana negative gradient. Kemudian kalau gradient 0 ataupun gradient undefined. Itu semua dah belajar. Itu linear functions. Okay, linear function, graph linear. Alright. Now, in form 4, you will learn about quadratic functions. Okay, alright. So kalau linear, dia punya x, highest power of x is 1. Dia mesti ada x power of 1 tu. Okay, alright. Tapi untuk quadratic macam mana? So kita akan tengok. So the learning standard for today is to identify and describe the characteristic quadratic expression in one variable. Awak akan belajar tentang one variable. Okay, quadratic dia ada boleh banyak macam-macam more than one variable, tapi untuk your syllabus only cover for one variable. Okay, alright. What is quadratic expression in one variable? Okay, rasanya awak dah jelas antara expression and equation. Adakah yang masih tak jelas apa dia expression, apa dia equation? Awak dah belajar semasa form 1 tentang expression, algebraic expression, algebraic equation. Apa beza dia? EN? EN, apa beza expression and equation? Equation ada equal, expression Equation ada. Yeah, very good, EN. Okay, alright. So kena tahu beza expression and equation. Equation dia ada tanda equals tu lah. Macam y equals to mx. Ini adalah equation. Tapi kalau dia bagi x plus 2 sahaja, this one is expression. Expressions. Okay. Alright. Now, have you ever sketched the movement of a ball kick by a football player as shown in the picture? Kalau semasa form 3 kita tengok this diagram dalam tajuk losai. Kan kita belajar dalam tajuk losai, kita tengok dia punya movement untuk ball tu macam mana. Tapi untuk this one kita akan tengok tentang shape dia, movement dalam bentuk quadratic functions and equations. Okay, alright. So awak tengok dia punya movement dia. Okay, movement dia kalau kita lukis semula, movement dia bentuk macam tu. Bila dia baling, pula dia sepak, dia kick. Ataupun main bola jaring pun kalau dia nak shoot masuk ke dalam net tu, okay, apa bentuk yang kita akan nampak? Bentuk parabola. So untuk kuadratik, okay, bentuk dia adalah bentuk parabola. Okay, untuk parabola ni dia ada equation dia. Okay, do you know that this parabola has its own equation just like a straight line which has its own equation. Kalau straight line, untuk straight line tadi kita dah go through y equals to mx plus c. Untuk parabola ni dia ada equation dia juga. Alright.
So untuk mind stimulation 1, actually awak dah go through masa awak buat apa dalam latihan dalam modul tu lah. Okay. Alright. So siapa yang belum cuba kena tengok lah. Okay, kita tengok bahagian discussion. The graph of quadratic expression, okay, is either ada dua bentuk. Okay, kalau cikgu akan sebut bentuk senyum dan bentuk masam. Okay, bentuk parabola ni untuk kuadratik ada dua bentuk ni sahaja. Okay, kalau linear dia ada inclined line, declined line, vertical line and horizontal line untuk linear. Alright, tapi untuk kuadratik dia ada dua bentuk parabola ni, sama ada dia bentuk senyum ataupun dia bentuk masam tu. Okay, and has the highest point or lowest point. Okay, kalau dia bentuk senyum, so dia ada lowest point. Okay, point kat situ. Okay, kalau dia bentuk yang masam ni, dia ada highest point. Okay, nanti kita akan belajar tentang minimum point and maximum point. Alright. Okay, so untuk awak selesaikan modul tu juga awak kena faham tentang what is quadratic expression. Quadratic expression in one variable, okay, sekarang kita sentuh tentang one variable, is an expression whereby the highest power of variable is 2. Okay, highest power dia mesti 2. Alright, contoh, okay, x square plus 2x plus 3. This one quadratic expression. Okay, ataupun x square plus 3. This one also quadratic expression as long as ada variable yang highest power dia 2. Okay, dia punya power dia mesti 2. Dia tak boleh cuma ada, okay, contoh dia cuma ada 2x plus 3. This one is not, okay, this one is not a quadratic expression because the highest power now is 1. Kalau highest power dia 1, it only a linear equation, expressions. Okay, untuk quadratic dia mesti x power of 2. Okay, in general form, okay, kita tengok this one. The general form of quadratic expression is ax square plus bx plus c. Okay, bentuk untuk quadratic general form dia ax square plus bx plus c. Okay, alright. Kemudian awak tengok apa yang dia kata kat sini. Cikgu ni kata apa ni? Where a, b and c are constant and a cannot equals to 0. X is the variable. Okay, a, b, c tu maksudnya dia ada value dia lah. Okay, dia ada value. Okay, constants. Tapi value A tak boleh sama dengan kosong. B and C boleh sama dengan kosong. Alright. Siapa-siapa boleh bagi tahu kenapa A tak boleh sama dengan kosong? Why? Sebab kalau A kosong, power of 2 tak boleh ada cikgu. Sebab kalau square tu dapat 0 juga. So power of 2 is not there. So quadratic means power of 2, right cikgu? Yes, so betul. Yeah, very good Tivashini. Very good. Yeah, awak punya penjelasan yang sangat bagus dan jelas. Okay, kalau A sama dengan kosong, okay, kalau this A equals to 0, so kalau 0 dia darab dengan x square akan dapat 0. So kalau dah 0, dia cuma akan ada yang ni sahaja, bx plus c sahaja. So tak ada x square tu. Okay, bila tak ada x square, it's not a quadratic expression. Okay, alright. Okay, yang lain okay ke? Faham tak? Tentang kenapa A tak boleh sama dengan kosong. Boleh? Kalau tak faham, kalau boleh tanya. Boleh. Okay, Vinotini boleh. Yang lain-lain? Okay, faham. Okay, we continue. Okay. Alright, tu dia bagi example. Okay, dalam textbook tu dia bagi example untuk quadratic expressions. Okay, this one. Yang pertama, x square plus 2x minus 1. Okay. Alright, next. Tak semestinya x as the variable. Other alphabet can be the variable. Okay, boleh guna huruf lain sebagai variable.
Tapi normally kita akan guna X lah. Biasanya kita akan guna X untuk functions. Okay. Alright. So dia punya ni negative Y square plus 3Y. Dia tak ada C tu. Dia cuma ada A and B. Alright. Alright. Okay. Kemudian dia bagi contoh lagi. Alright. 1 over 3M square minus M plus 4. Okay. Yang ni dia punya value A dia fractions. Boleh fractions. Okay, tadi negative Y square, value A dia negative. Okay, now the second example, dia punya value A is fractions. Okay, alright. Kemudian another example, 2n square plus 5. Dia tak ada B. Dia tak ada value B. Okay, alright. Now kita tengok dalam example 1. Okay, nak membolehkan awak boleh selesaikan modul. Okay, siapa yang dah selesai tu, tahniah lah. Okay. In example 1, determine whether each of the following expression in quadratic expression in one variable. Kita nak tentukan, is it a quadratic expression in one variable? Kita nak tengok in one variable sahaja. If not, justify your answer. Alright, look at example. Untuk A, 2x square plus 5. This one is a quadratic expression in one variable. Okay, dia ada highest power of unknowns tu, variable tu, x square. Dia punya power dia square, power of 2. Okay, untuk B, this one, dia ada x power of 3. So, kalau this one, dia dah lebih daripada 2. Right, 3 ni dah lebih daripada 2. Therefore, x to the power of 3 minus 6 is not a quadratic expression because the highest power of variable is 3. Okay, itu cara untuk awak bagi justification. Alright. Kemudian untuk yang C, 3x square. Okay, untuk C, 3x square plus 2y plus 1. This one is not a quadratic expression in one variable. Dia quadratic. Okay, untuk C, kalau dia tak mention about one variable, this one is a quadratic expressions. Okay, but in two variable. Tapi this question asks you to identify the expression, quadratic expression in one variable. Okay, so this one is not a quadratic expression in one variable. Okay, because okay, there are two variable, x and y. Okay, alright. Untuk D, dia bagi 1 over 2 m square sahaja. Walaupun dia cuma ada 1 over 2m square, dia cuma ada ax square sahaja. Yang ni ialah quadratic expression in one variable. Tak semestinya dia kena ada plus m plus 4. Tak semestinya. Yang penting A kena ada value. B and C tak ada value pun tak apa. Alright. Kemudian untuk E. Yang ni kena hati-hati. Tengok. This one, 2x square minus 3 over x square. X square yang satu lagi ni, awak dah belajar index. You have learned index in form 3. Kalau susun semula dalam satu baris sahaja, awak akan dapat 2x square minus what? Cuba ingat balik. Yang dah belajar index. 3 Masa form 3. negative x square. 3 Negative x square. x to the power of negative 2. Ini jawapan yang betul. Ya, Tanishta jawab. Vino Chini pun jawab. Ada tu. Okay. Alright, Tiba Shini pun cuba jawab tadi. Alright, 2x square minus 3x to the power of negative 2. Yang ni dia ada negative. Okay, dia ada power untuk variable tu negative. Alright, ni sebenarnya dia punya justification tak apa betul ni. Awak tolong betulkan nanti. 2x square minus 3 over x square is not quadratic expression because there is a variable with power is not positive. Okay, not positive. Okay, sebab this one ni yang ada negative 2. Okay, negative 2 tu. Alright, dia kalau awak tengok dia berada di bawah tu, nampak macam dia macam betul. Tapi sebenarnya bila kita susun semula in one line, okay, awak akan nampak dia punya tu negative. Okay, alright.
So f, 4x square minus x to the power of 1 over 2. This one is not also not a quadratic expression because dia ada variable 1 over, dia punya power tu 1 over 2, not a whole number. Okay, not a whole number. Okay, itu awak dah tengok untuk example 1. Yang mana quadratic expression, yang mana bukan quadratic expression. Okay, kena ingat quadratic expression, the highest power, kita tengok semula yang ni. Alright, this one. Alright, a quadratic expression in one variable, dia adalah expression whereby the highest power of variable is 2. Okay, dia tak boleh ada power yang not whole number dan juga power yang negatif. Sebab yang power yang negatif tu dia function yang lain. Okay, alright. Okay, now dalam latihan modul juga cikgu ada minta awak lengkapkan untuk nak determine value A, B and C. Alright, so kita tengok the first question A. Okay, expression in A. Okay, 2x square minus 3x. Okay, 2x square minus 3x plus 1. Okay, A is the coefficient untuk x square. Alright, A ialah coefficient untuk x square. Alright, so A 2. Okay, B is the coefficient untuk x. Okay, B coefficient untuk x. Awak kena baca sekali simbol yang ada di depan dia. Alright, kemudian C pun kena baca simbol yang di depan dia. C dia tak ada variable di tepi dia tu. Okay, alright, actually x to the power of 0 lah. Sepatutnya x to the power of 0. Tapi kita tak tulis lah. Okay, alright, so dia ada number sahaja. C tu ialah number sahaja. Okay, that's why kat sini kita dapat A 2, B negative 3, C equals to 1. Alright, now kita terus buat sama-sama untuk next expression 2x square minus 4. What is value A? 2. 2. What is value B? 0. 0. Yeah, 0. Okay. What is value C? Negative 4. Yeah, negative 4. Okay, kalau cikgu tengok tadi ada yang silap jawab sikit. Tak apa, mungkin tersasul kot tadi, silap tekan kot. Okay, alright. So kita tengok this one, dia tak ada bx. Dia cuma ada 2x square minus 4. Yang x tu tak ada dalam this expression. So value b is 0. Okay, alright. Next, C. What is value A? Untuk C. Yeah, 1 over 2. 1 over 2. B? 5. Yeah, 5. C? Negative 3 over 2. Yeah, negative 3 over 2. Okay, next. Untuk D. What is value A? Negative 1. 1. Yeah, negative 1. Okay, negative 1. Alright, B? 1. 1. C? 0. Yes, 0. Senang saja, kacang je. Petik jari pun boleh jawab dah ni. Okay, E? A? Untuk Negative 1. negative 1. Okay, negative 1. B? Negative 3. Negative 3. C? Negative 9. Negative 9. Okay, the last one. 1 over 2x square. What is value A? 1 over 2. 1 over 2. Value B? 0. 0. Value C? 0. 0. Senang saja kan? Kacang saja. Betul ke ni soalan form 4 ni? Okay, yang ni baru pengenalan. Baru pengenalan introduction untuk quadratic expression. Penting awak tahu what is value A, value B, value C. Because nanti next kita akan belajar lagi tentang quadratic ni, banyak lagi nak menggunakan value A, B and C ni. Sebab dia ada terlibat dalam formula. Dan ada kaitan dengan the shape of graph, the shape of the quadratic functions tu. Okay, ada kaitan dengan value A, B and C. Alright, so
from the activity in My Stimulation 2, it is found that all quadratic expression can be written in the form of ax square plus bx plus c. Okay, ini kena ingat ni. Ini adalah general form untuk quadratic expression ax square plus bx plus c where a cannot be 0. Okay, in quadratic expression, a is the coefficient untuk x square, b coefficient of x, c is a constant. Alright, maksudnya dia tak ada x tepi dia tu. Okay, untuk C. Alright. Okay, untuk self practice ni tak perlu buat. Okay, self practice ni tak perlu buat sebab awak dah buat dah pun dalam modul. Okay, sekarang pun dah 8.20. Seperti yang cikgu janjikan, kita 8.20 kita akan stop. Okay, yang belum lengkap modul awak lengkapkan. Okay, yang dah lengkap. Okay, saya cikgu tengok dulu modul. Kita nak go through the next learning standard. This one. The learning standard recognize quadratic function as many to one relation. Awak dah belajar tentang relations ni, the types of relations semasa form 2. Awak belajar one to one, one to many, many to one, many to many relations. Awak dah belajar semasa form 2 untuk tajuk functions form 2. Alright. So this one awak kena refresh balik, ingat balik. Okay, saya cikgu nak tengok latihan yang dalam modul supaya awak boleh buat. Sekejap mana dia? Betul ke ni? Betul lah ni. Okay. Hari tu awak dah buat sampai page 2. Okay. Untuk awak faham tentang next learning standard, okay, your module page 4, page 5. Buat page 4 and page 5 dulu. Sekejap page 4 and page 5 sahaja dulu. Okay, sebab kita nak stop dulu dan kita akan sambung sekejap lagi. Awak kena go through dulu dalam textbook, dalam page 5 until page 10 dalam textbook, dan awak cuba buat dalam modul. Nanti kita akan sambung semula Google Meet. Okay, ada soalan sebelum kita stop dulu? Ada soalan? Tak ada. Okay, sekejap lagi gunakan link yang sama untuk masuk Google Meet ya. Sekejap lagi untuk pukul 9. Okay. Alright, pukul 9 awak mesti masuk dah dalam Google Meet ni untuk kita discuss about the next learning standard. Okay, yang tak ada tadi, yang tak ada modul seorang saja kan? Punitan saja? Atau ada lagi yang belum ada modul? Russian 3 pun tak ada? Okay, sebab kat cikgu tak ada yang cikgu punya naskah guru. Boleh minta tolong Vinoti ni, boleh tak awak tolong snap 2 page tu, masukkan dalam group? Boleh Vinoti ni? Okay, thank you. Okay, bagi jelas snap bagi jelas one by one page and one page. Okay, alright, so we stop here. Okay, and we will continue at 9. Okay, so gunakan link yang sama, cikgu ingatkan semula, gunakan link yang sama. Okay, yang belum siap latihan yang sebelum ni lengkapkan, dan selepas lengkapkan go through the next learning standard. Okay, kita stop sini dulu. Okay, boleh left dulu Okay, bye.